Okey, cari persamaan. Jika kita ada dua garis, garis ini mesti garis lari, baru boleh kata M ini sama. Jika ada dua jenis pinjaman M, titik memang boleh dapat. Cari tengok soalan. Kita tengok satu jenis pertama. Kita ada bagi garisan AB dan CD di mana garisan ini selari. Kita nak cari persamaan CD. Jadi cari persamaan CD, kita mesti ingat cari persamaan mesti ada syarat. Syarat mesti kita mesti tahu M dulu. Tapi kita tengok soalan untuk garisan CD. Memang tak tahu kecerunan. So nak cari kecerunan M mesti ada dua titik. Ini hanya satu titik. Tak cukup. Tak boleh cari formula Y2 tolak Y1 X2. So terpaksa pinjam. Kita guna konsep pinjam. Pinjam siapa? Sebab dia selari. Kita boleh pinjam daripada sini. Dari garisan AB. Jadi kita daripada tahu persamaan adalah mesti ada Y sama dengan MX plus C. Dan persamaan. So ini persamaan dia adakan sama. Tengok. Kita boleh tahu lah. Kita boleh tahu M dia adalah negatif 3. Kita pinjam M daripada AB kerana selari M sama. Jadi okay, M sudah dapat lah. Negatif 3. Tambah cari. Terus nampak. Dan titik kita pilih mesti daripada garisan CD. Mana-mana titik dari garisan jatuh di CD boleh pilih. Jadi secara kebetulan ini titik dia bagi di C, dia tak tahu. Tapi mana-mana titik di garisan ini dia dapat negatif 2, 5. Titik mesti pilih. Kita tak boleh pilih titik B, titik A sebab bukan di garisan CD. Jadi kita nak cari persamaan, kita mesti ada formula. Formula Y sama dengan MX plus C. Jadi kita ganti nilai. Sini XY. XY. Ganti Y 5. M negatif 3. C tak tahu. X negatif 2. Kita cari. 5. Alpha sama dengan negatif 3 kurungan. Tambah C. C kita boleh ganti dengan X. Untuk cari kalkulator, kita dapat negatif 1. So, C adalah negatif 1. Dan kita nak persamaan. Kita Y dan X. Persamaan saya ada YX. Baru dipanggil persamaan. M kita ganti. C kita ganti dengan negatif 1. Sebab positif, positif tambah negatif 1 dengan negatif lah. Jawapan. Untuk jenis yang kedua, pinjaman daripada jenis yang tahu dua titik, kita nak cari persamaan apa? Cari persamaan AX. Pertama kita check cukup syarat ke M untuk AX. M, AS tak cukup sebab AS hanya ada satu titik. Untuk cari kecerunan M, mesti ada dua titik. Jadi tak cukup. Jadi kita pinjam. Pinjam daripada ini. Jadi kita buat pinjaman M tapi dia tidak ada persamaan macam ini. Kita terpaksa kita guna formula Y2 tolak Y1. X2 tolak X1. Kita ganti. Set ini. Mana-mana satu lah boleh set. X2, XY2 boleh. Jadi kita ganti nilai dia. Kita ganti nilai. Y2, 4. Dan negatif 10, Y1, 2. X2, 5. X1, negatif 1. Kita cari M. 4 kurungan. Tolak 2 bagi 4 kurungan 4 tolak 2 bagi 5 tolak 1. Shift ABC dapat 1/3.
M1/3. M1/3 untuk pinjam daripada sini. Sini M sama 1/3. Jadi kita pinjam balik untuk ini M2/1/3. Dan titik tiba pilih nak cari titik satu titik lagi, syarat satu titik lagi, kita pilih dari mana? P ke? Tak boleh. Q tak boleh sebab soalan kata AX. Mesti pilih dari mana-mana titik daripada garisan AX. Dia hanya ada titik di sini 6-1. Tak boleh pilih ini sebab bukan garisan AX. Dan kita nak cari persamaan, kita mesti formula. Jadi kita ganti ini XY. Jadi kita ganti 1 M1/3 X6 C. Kita ganti 1 alpha sama dengan 1/3 kurungan 6 tambah alpha X. Shift call, shift call. Dapat negatif 1. C negatif 1. Dan kita nak bentuk persamaan. Persamaan mesti ada Y dan X. So M kita ganti dengan 1/3. C ini kita ganti dengan negatif 1. Tambah tolak, negatif 1. Itu jawapan.